فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير صلى الله عليه الرب القدير. ما ريح الصبا مالت للغصون لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر والعالم. الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. قال الإمام المؤلف والحبيب العلامة عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب عبد الله بن علوي الحداد نافعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين. Ila anqala radhiyallahu anhu, seperti saya bacakan semalam, dan perumpamaan yang diberikan oleh pensyarah bait syair, yaitu Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, memberikan perumpamaan pada manusia di dalam menggunakan akal fikirannya. Adakah ia menggunakan dengan betul atau tidak? Adakah menggunakan usahanya dengan benar atau tidak? Merujuk kepada kata-kata Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad, fikrak wa ikhtiyarak da'huma warak. Cara kamu berfikir
segala usaha kamu letakkanlah di belakang kamu. Yang dimaksudkan adalah tempatkanlah akal pada tempatnya. Gunakanlah keupayaan dan usaha pada tempatnya. Tempatnya adalah akal dipandu oleh syarak, usaha juga dipandu oleh syarak. Tetap berfikir, tapi berfikir dibimbing oleh syariat. Tetap berusaha, namun usaha juga dibimbing oleh syariat. Karena di situ ada orang berfikir, kalau tidak dibimbing oleh syariat, maka akan salah dan akan tergelincir kepada kesesatan, bahkan kepada kebodohan, kepada kejahilan, kepada ketidakwarasan, walaupun dia punya akal. Bila menggunakan akal bukan pada tempatnya, terkadang seseorang boleh dikatakan tidak waras, walaupun ia berakal, bila tidak menggunakan akal yang dipandu oleh syariat. Contohnya, bila dikatakan ada seorang lelaki yang diberikan kekuatan pada akal fikirannya, lalu baginya ada raja, ada menteri yang dapat memberi nasihat, dan juga ada seekor anjing dan juga babi. Sebutan ini adalah merujuk kepada perumpamaan pada manusia yang mempunyai sifat pada hawa nafsunya seperti sifat babi, seperti rakus, atau seperti sifatnya anjing, yaitu suka bermusuh. Perumpamaan yang diberikan dalam kata-kata pensyarah di sini adalah perumpamaan pada sifat hawa nafsu. Ada pada hawa nafsu sifat namanya sifat syiris, yakni tamak, rakus, yaitu sifat pada babi. Disebabkan oleh kerana babi itu akan makan apa saja, hatta kotorannya sendiri akan dimakan. Manusia yang mempunyai sifat rakus, sehingga apapun diterjang juga, syariat dilanggar, hukum hakam tak dipedulikan, rakus untuk memenuhi kehendak hawa nafsunya, maka dikatakan ia memiliki sifat umpama babi. Dan sifat manusia yang suka bermusuh, seperti seekor anjing yang kalau nampak orang dia menggonggong selalu, macam nak menggigit kepada orang. Sifat seperti ini juga ada kepada manusia yang suka memusuhi orang, menyakiti orang, ingin mengawal orang, ingin menekan orang, ingin menguasai orang, ingin menindas orang. Sifat seperti ini, sifat hawa nafsu, dinamakan sifat yang ada pada seekor anjing. Juga ada pada sifat manusia itu sifat untuk berfikir, yaitu sifatnya akal. Dan ada pada manusia sifat ingin mentadbir, yaitu sifat raja. Yang namanya raja, dia ingin mentadbir, dia ingin mengurus, dia ingin memantau, dia ingin menghukum. Ini 4 sifat yang ada pada manusia. Rakus, bermusuh, sifat menasehat, dan sifat berkuasa. Kata penulis di sini, bila dikatakan kepada seseorang bahwasanya ini babi boleh membersihkan segala kotoran yang ada pada kamu,
Karena babi harta kotorannya sendiri pun akan dimakan. Dan ini anjing untuk kamu adalah untuk menjaga kamu daripada hal-hal yang mendatangkan mudarat kepada kamu. Sifat yang ada pada babi dan anjing itu akan menurut perintah apa yang dikatakan oleh raja dan dikatakan oleh penasehat. Maka dikatakan kepada seekor anjing yang mempunyai sifat bermusuh, buatlah apa saja yang kamu mahu. Dikatakan juga kepada khinzir yang memiliki sifat rakus, buatlah apa saja yang kamu mahu. Kemudian dikatakan kepada si raja yang mentadbir tadi, katanya, gunakanlah segala kerajaan kamu untuk kamu berkhidmat kepada anjing dan juga babi. Maksudnya berkhidmat kepada sifat bermusuh dan berkhidmat kepada sifat rakus. Saya katakan, saya ulang ya, ini kalimat anjing, babi, raja semua simbolik kepada sifat hawa nafsu. Ya. Bila dikatakan kepada si raja yang suka mentadbir, gunakanlah segala kerajaan kamu untuk berkhidmat kepada anjing dan babi. Maksudnya apa? Gunakanlah segala yang kamu miliki untuk berkhidmat kepada sifat rakus dan kepada sifat tamak dan kepada sifat bermusuh. Dan dikatakan kepada menteri yang menasihati, yakni sifat kepada penasehat itu sendiri, katanya, gunakanlah apa yang ada pada kemampuan kamu untuk berfikir dan menasihat, segala upaya untuk memenuhi kehendak daripada anjing dan babi, yakni sifat rakus dan sifat bermusuh. Adakah orang yang seperti ini yang menggunakan kerajaannya, menggunakan segala yang dimiliki olehnya, memiliki kekuatannya, lalu berkhidmat kepada anjing dan babi? Adakah dikatakan dia berakal? Adakah orang yang diberi kekuasaan pada dirinya untuk berfikir, untuk berusaha, untuk berbuat, namun digunakan akal fikirannya, usahanya, kemampuannya untuk memenuhi sifat pada hawa nafsunya, sifat rakus dan sifat bermusuh? Adakah orang ini dikatakan orang yang berakal? Mana boleh dikatakan berakal kalau dia berkhidmat kepada dirinya yang rakus, memenuhi kehendak hawa nafsunya yang tamak dan suka bermusuh. Orang seperti ini sangat tidak berakal walaupun punya akal. Kata penulis mengatakan, "Famadza law qala lil malik wal wazir?" Kalau ada orang yang memiliki segala-galanya, akal fikiran, keupayaan, kemampuan, namun digunakan untuk berkhidmat kepada sifat rakus seperti sifat babi atau sifat bermusuh seperti sifat anjing. Kalau orang seperti ini saja dikatakan tidak berakal, apatah lagi kalau orang ini menggunakan segala apa yang dimiliki untuk sujud pada babi, untuk sujud pada anjing, untuk sembah pada babi, yakni sembah kepada sifat rakus, sembah kepada sifat marah, bermusuh. Adakah orang ini dikatakan berakal? Lagi teruk tidak berakalnya. Sebab menggunakan akal fikirannya untuk menyembah kepada sifat rakusnya, sifat tamaknya, sifat bermusuhnya. Wallah, lebih gila daripada orang gila. Famadza law qala lil malik wal wazir? Lalu apa gerangan kalau dikatakan kepada raja yang mentadbir, kepada menteri yang menasihat? Dikatakan kepada keduanya, raja mendakwa dirinya punya akal,
Menteri mendakwa dirinya punya akal untuk menasihat. Lalu digunakan akal fikirannya, usjud lil kalbi wal khinzir. Sujudlah kepada anjing atau babi. Maksudnya taatlah, patuhlah pada sifat seperti sifat anjing yaitu bermusuh, atau sifat babi seperti rakus. Hal inda hadha dzarratun min al-aqli? Adakah orang ini dikatakan punya akal? Wallah tak berakal, hatta digelari dengan apa-apa gelaran di dunia, hatta digelari dengan genius. Bila akal fikiran orang yang genius ini di dunia menggunakan akalnya dan kejeniusannya untuk berkhidmat kepada hawa nafsunya, dia tidak berakal walaupun punya akal. Wa kullu insanin, kata penulis memberikan kesimpulan, wa kullu insanin, setiap manusia itu, ma'ahu qalbun, ada hati, yaitu raja yang mentadbir, wa aqlun, dan ada akal sebagai menteri yang menasihat, wa ghadabun, dan sifat marah yang biasanya ada pada seekor anjing, wa syahwatun, dan syahwat yang biasanya ada pada sifat babi. Arba'atun kama fil mithal. Ini empat ini ada kepada manusia. Malikun, raja, yaitu hati. Wa wazirun, menteri yang menasihat, yaitu akal. Ya, contohnya macam mana? Seorang yang ada penyakit diabetes, ya kan? Sudah lama dia pergi daripada Malaysia, tak balik-balik bertahun-tahun, kemudian balik rindu dengan teh tarik. Dihidangkan teh tarik, dia punya rindu dengan teh tarik dah luar biasa. Akal kata, ini berbahaya, engkau berpenyakit. Nafsu kata, ini sedap, bila lagi nak minum, dah sekian tahun kau tak merasa ini teh tarik. Kata hawa nafsu, minum, minum, minum. Akal kata pula, penyakit, penyakit, penyakit. Last sekali, akal kata, tak apalah, minumlah sikit je. Adakah orang ini menggunakan akalnya dengan betul? Tidak betul. Walaupun dia berakal, tapi menggunakan bukan pada tempatnya. Tak semua orang berakal menggunakan akal pada tempatnya. Jadi diingatkan pada kata-kata Imam Abdullah bin Abdul Haddad bahwasanya akal itu bukan segala-galanya kalau tidak dipandu oleh wahyu. La ilaha illallah. Naam. Fa'alladhi sajada li syahwatihi. Orang yang dia sujud kepada hawa nafsunya, ikut apa saja kata hawa nafsu dia ikut. Wali ghadabihi at-tabi'i, atau orang yang dia sujud pada sifat emosinya, apa saja emosi nak dia ikut juga. Dia marah geram pada fulan, dia akan buat sampai dia puas hati. Ditindas, diseksa, dizalimi, hanya mencari kepuasan dalam diri. Dia hasad dengki dengan orang, dia geram sampai dia puas hati. Orang-orang yang dia sujud kepada hawa nafsunya, kepada sifat emosinya, fi mukhalafati syar'i, pada keadaan yang bertentangan dengan syarak, mal farqu bainahu wa baina man yasjud lil kalbi wal khinzir? Apa bezanya orang yang orang seperti ini dengan orang yang sujud dengan babi dan juga dengan anjing? Tak ada bezanya, karena sifat yang ada pada anjing dan babi ada pada dia. La ilaha illallah. Alangkah jijiknya seseorang tengok je sudah jijik. Macam mana kalau sujud kepada anjing dan babi? Waliyadzubillah. Demikian orang yang dia menjadikan akalnya digunakan bukan pada tempatnya.
Huwa laysa bi ahsan halan mimman sajada lil kalbi wal khinzir. Dia tidak menjadi lebih baik daripada orang yang sujud kepada anjing dan juga babi. Apa sebabnya? Fal kalbu wal khinziru la yadkhulani an-nar. Orang yang sujud pada anjing dan babi itu tak masuk neraka. Orang yang sujud pada anjing dan babi, mana lebih mulia antara dia yang lebih teruk? Dia ke yang sujud atau babi dan anjingnya? Yang sujud pada anjing dan babi lebih teruk daripada anjing dan babi. La haula wala quwwata illa billah. Macam mana boleh lebih teruk? Karena anjing dan babi tak masuk neraka. Yang sujud pada sifat yang ada pada anjing dan babi, sifat rakus, tamak, bermusuh dengan orang, boleh membawa seorang yang punya sifat itu ke dalam neraka, wal'iyadzubillah. Jadi siapa yang lebih hina? Orang yang sujud pada anjing dan babi pada sifatnya itu, dengan anjing dan babinya. Yang sujud lebih teruk, yang sujud lebih hina. Yang taat pada sifat itu sendiri lebih hina daripada binatang yang mempunyai sifat tersebut. Wa hadza yadkhuluha wal iyad billahi tabaraka wa ta'ala fa'ilal aqlu inda hadza. Bila ada orang punya perangai seperti itu, bolehkah dikatakan dia punya akal? Wallah, tak punya akal. Macam mana dia boleh ikut kepada sifat yang boleh membawa dia ke neraka, sementara sifat itu yang ada pada binatang, binatang itu pun tak masuk dalam neraka. Dia justru masuk dalam neraka karena sifat tersebut, waliyadzubillah. Apa sebabnya? Itu binatang tak ada akal. Kamu manusia yang punya sifat binatang itu diberi akal supaya kamu membezakan dan menggunakan akal tepat pada tempatnya, bukan nak gunakan akal bukan pada tempatnya macam binatang. Fikrak wa ikhtiyarak da'huma warak. Akal fikiran kamu, segala upaya dan usaha kamu, tinggalkan di belakang kamu. Maksudnya gunakan sesuai dengan yang diperintah oleh syarak. Wala taj'al amamaka illa al-i'timadi 'ala rabbil anam. Jangan kamu letakkan ketergantungan kamu kecuali bersandar kepada Tuhan yang menciptakan manusia. Wal i'timami bi khairi imam, dan mengikut sebaik-baik penuntun yaitu Rasulullah. Fi kulli wajhatin wa harakatin wa sukun, dalam setiap keadaan dan dalam setiap gerakan atau diam, ikut kepada Nabi dalam segala keadaan. Fa innaka lan tastati' an takuna baina yadayhi fi halin ajmal wala akmal wala afdal min hali iqtida'ika bi habibihi wa tabi'iyyati ahabbil khalqi ilaih. Kamu tiada mampu untuk berada dalam satu keadaan yang lebih indah, yang lebih sempurna, yang lebih baik melebihi keadaan kamu kalau mengikuti kepada kekasihnya Allah subhanahu wa ta'ala dan mengikuti kepada beliau yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikut Nabi ini Allah sebaik-baik keadaan seseorang di mata Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tom? Walihada qala Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, ketika dikatakan oleh Abu Jahal, katanya, ya Abu Bakar, tahukah kamu kalau teman kamu mendakwa semalam dia pergi ke Baitul Maqdis dan semalam juga dia patah balik ke Mekah. Sementara kami pergi Baitul Maqdis, pergi 1 bulan, balik pun 1 bulan. Maka hal ini adalah hal-hal yang bertentangan dengan akal fikiran, dengan realiti dan juga fakta. Ya, kamu berbicara dengan fakta akal. Kamu berbicara dengan realiti akal yang terbatas. Sementara yang memperjalankan Nabi Muhammad ini Tuhan yang menciptakan akal kamu dan menciptakan akal Nabi Muhammad, menciptakan akal semua. Yang memperjalankan itu menciptakan langit dan bumi yang mampu berbuat apa saja. Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan, kalau dia, yakni Rasulullah, yang kata macam tu dia betul.
Akal kamu tak betul, akal aku pun juga kalau tak terima apa yang dikatakan oleh Nabi, akal aku pun tak betul. Yang betul Nabi. Halas. Iman seperti ini yang membuat orang mantap dalam keyakinannya pada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Enggaklah fakat sadaq. Kalau Nabi bercakap macam tu dia betul. Kalaupun akal aku berbicara pergi 1 bulan, balik 1 bulan, ya akal aku sampai di situ saja. Yang melebihi daripada akal, apa yang Allah boleh buat? Ia melebihi daripada segala-galanya. Dia yang ciptakan langit, dia ciptakan bumi. Dia yang meninggikan langit, dia merendahkan bumi. Apa susahnya? Ini ciptaan dia. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Hadza berkenaan dengan kata-kata penulis. Walladzina intawaw fil habibi syanuhum ajibun gharibun rahib. Orang-orang yang dia berserah segala urusannya kepada baginda Rasulullah, maka keadaan mereka sangat menakjubkan. Fahayyallahu laikal gaum, bertuahlah mereka orang-orang yang menjadikan nabinya tempat untuk mereka berpasrah dan percaya serta menyerah. Min kulli barrin munibin wa salikin wa adib, setiap orang yang baik dan seorang yang dia beradab. Fikrak wa ikhtiyarak da'huma warak, wa'lam anna ikhtiyar Allahi khairun laka min ikhtiyarika alladhi yanaluhul gubuh. Ketahuilah bahawa pilihan Allah untuk kamu lebih baik daripada pilihan kamu sendiri yang terdedah dengan pilihan yang salah. Namun pilihan Allah tidak pernah salah. Ketentuan Allah tidak pernah salah. Setiap pilihan Allah dan ketentuannya pasti membawa kebaikan. Pilihan manusia belum tentu membawa kebaikan. Wa anna tadbirahu ajmal wa afdal min tadbirika alladhi yalhaquhu as-su'. Dan cara pentadbiran kamu dan usaha kamu tidak lebih baik daripada pentadbirannya Allah yang lebih indah, yang lebih baik, karena pentadbiran manusia boleh terdedah kepada kekeliruan, namun tidak pada pentadbirannya Allah. Wa husnu tadbirillahi wa jamilu ikhtiyarihi munazzahun min kulli su'in wa qubhin, fa idza arada bikal khair jalla jalaluhu ahsana lakal tadbir wa ikhtara lakal jamil. Bila Allah berkehendak untuk kebaikan bagi kamu, maka Allah akan menyediakan pentadbiran yang baik dan pilihan yang indah. Faham dong? Terkadang orang ditentukan dalam tadbirnya Allah diberi sakit, maka baginya sakit itu lebih baik daripada sehat. Bila seseorang dalam tadbirnya Allah diberi sehat, maka sehat baginya lebih baik daripada sakit. Bila dalam pentadbiran Allah seseorang itu diberi kekayaan, maka kekayaan yang terbaik baginya, yang kalau dia miskin maka tidak akan menjadi baik. Bila seseorang dalam pentadbiran Allah menjadi miskin, maka kemiskinan lebih baik baginya, yang kalau kaya tak membawa kebaikan. Maka segala keadaan yang Allah tentukan pada kita, tadbiran Allah itulah yang terbaik, walaupun kita menginginkan selain daripada apa yang ditadbir. Terkadang manusia yang hidup dalam keadaan miskin, dia nak kaya. Yang orang diberi kekayaan, dia nak bertambah kaya, namun tidak diberi oleh Allah. Kerana keadaan seperti itu yang terbaik baginya pada pengetahuannya Allah. Terkadang seseorang diberi sakit, dia nak sehat, namun
tidak diberi oleh Allah, karena kalau diberi sehat dia akan guna kesehatannya zalim pada orang, curi duit orang, pukul orang, ambil hak orang. Kalau dia sakit, dia tak boleh buat apa-apa. Maka sakit baginya membawa kebaikan daripada sehat yang boleh melukai orang lain. Mungkin orang diberi sehat oleh Allah SWT, terbaik baginya. Kalau diberi sakit, nanti dia boleh putus asa, dia boleh komplain pada Allah, dia mungkin kufur, maka tak diberi sakit. Khawatir kalau ia sakit nanti boleh membawa kepada kekufuran. Siapa yang maha mengetahui dan maha bijaksana dalam pentadbirannya? Satu je, Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab Allah yang maha bijaksana dan maha baik dalam pentadbirannya, maka kita perlu berserah kepada pentadbiran Allah berbandingkan kepada apa yang kita fikirkan yang terbaik dalam pentadbiran. Fikra wa ikhtiyarak da'huma warak. Wa tadbir aidan. Dan juga perancangan demikian juga, maksudnya tinggalkanlah ketergantungan pada perancangan. Jadikanlah perancangan itu sebagai wasilah dan usaha untuk bergantung kepada perancangannya Allah. Idzan fanahtaj ila isti'mal al-fikri bil mizan asy-syar'i. Perlulah kita menggunakan akal fikiran ini mengikut timbangan syariat. Wa kadzalika at-tadbir asy-syar'i fi kayfiyat al-wusul ila ada'il wajib. Dan demikian juga kita perlu menggunakan perancangan sesuai dengan aturan syariat di dalam cara menjalankan tugasan yang diwajibkan. Wa kaifiyatul qiyam bis sunnati wal ikthar min at-ta'at. Dan juga perancangan dalam melaksanakan apa yang diperintahkan dalam memperbanyak melakukan ketaatan. Wa kaifiyati tarkil muharram wal ibti'adi an, dan juga cara meninggalkan yang diharamkan dan menjauhkan diri daripadanya, perlu bimbingan syariat. Wa kaifiyati tarkil makruh, dan perlu ada bimbingan syariat dalam perancangan meninggalkan hal-hal yang makruh. Tadbiruka li hadza amrun syar'i. Planning kamu, pentadbiran kamu dalam hal yang demikian di atas adalah perkara yang dituntut oleh syariat. Silahkan merancang, silahkan mengurus, tapi jadikan landasan dalam perancangan dan pengurusan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faham dom? Baginda Rasulullah merancang untuk pergi umrah di bulan Dzulqa'dah. Setelah baginda Rasulullah mendapatkan mimpi daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam mimpinya beliau masuk ke Masjidil Haram dalam keadaan mencukur rambutnya, dan juga ada yang memendekkan rambutnya daripada mereka yang bersama dengan beliau. Melalui mimpi itu, baginda Rasulullah mempersiapkan diri untuk pergi ke umrah dan diajak sahabat-sahabatnya untuk pergi. Maka beliau pun bertolak daripada Madinah menuju ke Mekah dengan memakai kain ihram, dengan bertalbiyah, dengan berdoa. Perjalanan berdasarkan dengan perancangan, perjalanan berdasarkan dengan persiapan, perjalanan berdasarkan dengan isyarat daripada mimpi yang didapat. Sampai di kawasan yang namanya Hudaybiyah, kaum musyrikin menghalang Nabi untuk masuk ke kota Mekah. Katanya kalau diteruskan perjalanan masuk ke kota Mekah, maka akan berlaku pertumpahan darah. Baginda Rasulullah mengatakan, kami datang hanya untuk umrah sahaja. Tidakkah kamu nampak, wahai kaum musyrikin, bahawa kami hanya memakai kain ihram dan tidak memakai baju perang? Tujuannya hanya beberapa hari sahaja untuk tawaf dan sa'i, setelah itu selesai dan balik ke kota Madinah. Kaum musyrikin kata tak boleh. Sampai pada akhirnya berakhir dengan perundingan damai dan Nabi mengatakan, okey, kita setuju, kita tak masuk ke Mekah pada tahun ini. Jom kita balik. Maka dalam hal ini Sayyidina Umar datang kepada Rasulullah.
Katanya, kita kan sudah dekat dah nih. Bukankah ya Rasulullah engkau berjanji kepada kami untuk masuk Masjidil Haram dalam keadaan mencukur rambut dan juga memendekkan rambut? Kata Nabi, ya. Tapi adakah aku berkata kepada engkau tahun ini kita pasti masuk? Kata Sayyidina Umar, tidak. Kata Nabi, kalau begitu kita pasti akan masuk. Bila waktunya, biar yang di atas tentukan. Biar yang Maha Kuasa menentukan. Saya merancang daripada isyarat yang saya dapat untuk pergi ke umrah, kita pun sudah buat persiapan. Kita dah planning pakai ihram, bertalbiyah, sudah membawa binatang untuk dikorbankan juga, pun sudah melangkah jalan dan sampai ke tempat tak boleh masuk. Apa nak buat? Ya kita pasrah. Apa nak buat? Ya kita terima. Apa nak buat? Ya kita serah kepada yang menentukan segala-galanya. Saya hanya boleh merancang, tapi yang menentukan bukan saya. Alam ini pun juga tak ada siapa berhak menentukan kecuali yang Maha Kuasa. Imannya tidak goyang. Walaupun Nabi ingin masuk ke Mekah, siapa tak rindu kepada Mekah? Dah dekat, tinggal sejengkal saja nak masuk. Dah tak boleh masuk. Nak buat macam mana? Ya kita terima. Dah Allah tentukan macam tu. Bukankah sepatutnya keadaan ini menjadi solusi kepada setiap orang yang stres berhadapan dengan masalah dalam hidup? Bukankah perasaan seperti ini menjadi penenang kepada setiap problem yang dihadapi, sesukar apapun problem itu, kalau diserahkan kepada yang Maha Kuasa untuk menentukan? Wallahi, sebaik-baik solution dalam permasalahan adalah pasrah kepada Tuhan. Sebaik-baik jalan keluar setiap problem yang dihadapi dalam hidup adalah menyerahkan segala-galanya kepada yang Maha Kuasa. Dia yang menentukan. Dunia milik dia, alam ini milik dia, bumi milik dia, segala hati manusia pun milik dia. Yang menguruskan pentadbiran bumi ini walaupun ditadbir oleh manusia, yang menggerakkan hati, akal, fikiran manusia adalah dia. Kita hanya sami'na wa ata'na. Ingat, patuh, serah pada Allah Subhanahu wa taala. Khalas. Sakit, keras sakitnya, tak ada harapan, kita pasrah pada Allah Subhanahu wa taala. Hidup susah, banyak hutang, berusaha, selebihnya pasrah pada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa nak bunuh diri karena banyak hutang? Kenapa sampai stres karena ada masalah dengan keluarga? Mana iman? Mana diletak Allah Subhanahu wa taala pada permasalahan yang dihadapi dalam hidup ini? Orang yang dia mengetahui bahwasanya sandarannya dalam hidup ini menghadapi segala dugaan adalah Allah, semua dugaan akan jadi ringan. Sebab dia tahu yang boleh selesaikan adalah yang Maha Kuat, yang Maha Kuasa, yang Maha segala-galanya. Paham tu? Manusia dalam menghadapi problem ini, bukan semua problem dia hadapi. Ada orang bermasalah dengan kesehatan, ada orang bermasalah dengan keuangan, ada orang bermasalah dengan kekeluargaan. Sementara Allah Maha Kuasa yang mentadbir segala-galanya. Masalah keuangan Allah tadbir, masalah keluarga Allah tadbir, masalah kesehatan Allah tadbir juga. Rujuk pada Dia, kembali kepada Dia. Faham dom? Amma fima yata'allaqu bil i'timad wal istinad 'ala al-fikr wal ikhtiyar wat tadbir faj'alhu warak. Bersandarlah pada Allah. Adapun hal-hal yang terkait dengan kemampuan akal berfikir, kemampuan usaha untuk berusaha, kecekapan untuk mentadbir, jadikan kesemua itu di belakang kamu, jangan bergantung kepadanya. Jadikan ia wasilah, bukan menjadi tujuan. Li'annaka qad takhtar syai'an wa fihi halakuka min haitsu la tash'ur. Terkadang kamu memilih sesuatu yang kamu tak sadar, pilihan itu boleh membawa kepada kebinasaan. Allah berfirman, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa
syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ada kalanya kamu tak suka kepada sesuatu, namun itu membawa kebaikan bagi kamu. Ada kalanya kamu suka kepada sesuatu, namun itu membawa keburukan kepada kamu. Allah yang Maha Tahu sementara kamu tidak mengetahui. Paham dong? Ayat ini turun kepada kaum muslimin dalam masalah jihad. Waktu itu kaum muslimin berat nak maju. Sebab apa? Dalam jihad yang terkorban nyawanya. Kalau tak ikut jihad maka terselamat nyawanya. Pemikiran sebahagian seperti itu. Tapi Allah letakkan pada jihad dengan pengorbanan nyawa itu diberi kehidupan yang lebih sempurna. Pada orang lari daripada peperangan dan tidak mau berjihad, itu membawa kebinasaan kepada diri sendiri. Justru yang dia suka, yaitu lari daripada jihad, membawa kepada kebinasaan. Justru yang ia tak suka, di mana mengorbankan nyawanya, itu di situ ada kehidupan yang sebenar. Mana yang lebih baik? Yang kita tahu, yang kita pilih, apa Allah atau apa yang Allah pilih? Yang Allah pilih. Kita hanya perlu pasrah saja. Wa qala azza min qailin fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Terkadang kamu tak suka kepada sesuatu, namun Allah letakkan pada sesuatu yang kamu tak suka kebaikan yang banyak. Ya subhanallah. Apa saja yang Allah suruh, apa saja yang Allah tentukan, kalau kita tak suka, kalau kita tak senang, yakinilah apa yang kita lihat itu berat dan kita tak suka, kalau ditentukan oleh Allah, tersimpan kebaikan yang banyak Allah nak berikan kepada kita. Tapi dengan syarat, ya kita terima, kita sabar, kita kena akur dengan ketentuan tersebut. Tapi kalau kita komplain, kita salahkan kepada Allah, kita pun guna kelentong sana, kelentong sini untuk lari daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah, tak akan jadi pun kecuali yang ditentukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah beri kekuatan kepada kita, iman kepada Allah, dan kekuatan bersandar hanya kepada Allah, dan Allah beri kebijakan pada diri kita untuk menggunakan akal fikiran kita dengan baik, usaha kita dengan baik, perancangan kita dengan baik. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكفي